Salam doktor, waalaikumsalam. Adakah orang gastrik dan GERD selalu mendapat batuk walaupun gastrik tak ada masa tu? Bagus soalan ni. Very interesting case sebab selalunya orang tak sangka masalah batuk ataupun rasa berkahak disebabkan oleh gastrik atau GERD. Mari saya ceritakan. GERD berlaku apabila korang ada acid reflux yang naik daripada perut ke atas kerongkong. Boleh jadi pada kes-kes yang jarang berlaku, acid reflux naik ke esophagus sampai ke tekak korang. Jadi acid yang naik tu akan bertukar menjadi kahak dan korang akan rasa agak gatal di bahagian tekak dan kerap terbatuk. Batuk bukan penyakit, tapi batuk adalah simptom kepada satu penyakit, which is dalam kes ni adalah GERD. Jadi kalau korang ada simptom batuk yang disebabkan oleh GERD, cara rawatan dia adalah lain. Sebab kalau korang makan ubat batuk pun takkan jalan, korang kena makan ubat yang akan mengurangkan acid reflux. Jadi dah faham dah apa punca-punca batuk kalau GERD? Pernah tak korang rasa simptom macam ni ataupun kenal siapa-siapa yang ada simptom yang macam ni? Cuba komen kat saya nak tengok.